Lampang, oh. Messi atau Ronaldo? Ronaldo. Messi atau Ronaldo? Ronaldo. Messi. Messi. Ronaldo. Hah? Ronaldo. Messi. Messi. England atau Spain? Spain. England atau Spain? England. England atau Spain? England. England atau Spain? Spain. England atau Spain? England. England or Spain? Spain. England or Spain? Spain. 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 Mm. England or Spain? Spain. Jennifer, England or Spain? Spain. England or Spain? Spain. Jason, England or Spain? Huh? England. David, oh, ini orang Spain. Tuna kan sport ministerin kan kualiarin kan player telo cipayang Mm-hmm.